Eh, duit ya, kau duit ya. Kau duit ya, Eh. Masuk orang-orang yang beriman pun betul juga. Sebab itu orang yang beriman kepada Allah, orang lari kerja. Tapi orang berlari dekat dengan masjid yang putih. Cipaya, betul Rahman. Masjid tu. Oh, lama sembang Apa? Orang sini ya? Okey. Cik. Ni, Rumah sini. layan ni yang Nang, ya. Orang mana, Pak? Orang. Ya. Ini ya, kau duit ya. Kau duit ya. Kau lelaki. Tak keluar je. Kau jangan lihat. Kalau keluar je, dia duit. Tenang. tenang. Lagi. Semua. Kau di sini. Aku ambil. Tenang. Tenang. Ini ya. Lagi. Jangan lagi ya. Tunggu lagi. Kau tengok. Kalau Buat saya relax kan. Kau sebelah. Ambil kau. tak apa. Weh.
Kan merah. Kau apa hal? Kau apa hal? Kan merah. Apa hal?